Go. Allah go, Akbar. Allah. Pesanan kurang. Tak sampai tu. Ethereum aku tak sampai tu. Oh, tak nampak. Lagi sikit ya. Ah, tidak. Aduh, hai. Okay. Allah. Allah, oh, nice one. Cun. Nampak tak? Masih ada harapan lagi, guys. Janganlah. Ya, aku bagi aku buku ni. Dia orang tak pandai. Yeah, boy. Korea aku mati ke? You touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Gini. Aku macam nak gomit sebab sekejap. Aku boleh on duit. Dia style dia? Dia tak ada, tapi boleh aku. Puzzle tak ada ke? Apa kita boleh? Jangan takut bah. Allah Akbar. Boleh, boleh. Boleh Fazrul. Attack dia Fazrul. Yes, yes, yes. Oh, aku nak lari mana? Ya, Lina, Lina. Oh, baik tu. Dia ada ni tu. Meletup. Save him, guys. Save him, guys. Apa cakap aku sebut di sini, Fazrul? Aku sudah bilang berjuta juta kali. Ini benda buruk. Siapa aku? Kenapa ada campak aku, guys? Wow. Okay. Okay, bro. Wow. Alah, bau lah suap dia. Suap ni ya. Oh. Lagi. Ah, daripada jauh saja. Okay, guys, cool guys. Walaupun saya tak ada ada mampu mengubahnya. Terlambat dia tu TP. Belada, tak ada mana tu. Aku pun. Cover, cover the observer. Oh, wow. Siapa nak, siapa nak sorang? Siapa nak sorang? Aku ada shot ni. Wow. Ini kantor elok. Boleh, dia tak pakai BKB gitu. Ah, cepat. Okay, boleh. Walaupun dia akan pakai BKB ni. Betul. Okay. Aku boleh. Aku boleh lho. Boleh. Why? Yes. My attack is 25. Ya, tadi, tadi. Aku ada ni. Aku ada divine. Macam diword tau. Aku dua ekor sekali, empat ekor je. Aduh. Ush, dia selamat kan kau kan? Haaaaa! Sentry! Aduh. Oh, nice! Thank you.
Okay, tak ada buyback. Wow. Tapi nobody yang cerita dia. Oh, bila-bila cerita nobody. Ada orang lagi. Oh, wow. Astaga. Okay, monyet, monyet. Oh, okay. Oh, nice, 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 nice. Cun. Oh, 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 apa ni? Lagi. Okay. Boleh. Cun. Let's go guys. Oh, okay. Nah, nampak tak? Kegemilangan tercis. Tercis kiri guys. Dah sangat MK tu. Itu tadi. Wah. Tu. What? Aku ni, aku ni, aku ni. Ni. Flikil, flikil. Abang, Los Alma. Okay, baik. Aku punya otak aku tadi berfikir je. Alamak, sorry. Allah. Kalau korang biar aku si, tu okay tadi. Okay, aku duduk lagi je. Alamak. Aku macam nak buyback tau. Jual boot. Macam master di sini kan? Boleh go! Toss, julang lagi! Toss lagi! Oh! Wuih! Kalau otak dia! Ah. Mari kita! Mari kita! Victory. The line is true. Banyak dia macam. Oh, mati ya, tadi. Mati. Bismillah. Okay, pasal tu, aku ada haze. Sini nak, bagi kau haze. Ni, ambil. Ambil botol ni. Haa, pergi. Ambil. Ambil. Pakai haze tu. Haa, pergi makan. Haa. Dadah! Dadah, pasal tu. Ada, pasal tu. Nice. Haa, pasal mana? Oh, sakit dah, sakit dah. Sakit. Dunia. Oh, ni suruh. Suruh. 30. Ah, nampak tu betul. Banyak wei, tengok. Bukan. Kenapa tu? Padrul. Ya Allah, aku. Kenapa sini bang? Balik ya, balik. Lagi ni ulti, ni ulti. Dimarah, dimarah, dimarah. Okey, kita tip dia sikit.